Apa yang ini fakta? Nah, artinya pakai begini. Fakta juga. Begitu udah. Kenapa dah? Yo, Tanmi. Kopi yang 12 k tadi ke? Okay. Ada. Okay, kita sudah round-round bangunan tinggi. Wah, sini nampak moden ah. Macam dekat Europe. Hotel barisan hotel. Barisan hotel. Nyalut. Pokok kelapa cantik dia tanam. Kenapa tak tanam pokok kelapa di Batu Borok, Port Dickson, Langkawi? Oh, ramai orang mandi. Memang cantiklah pantai Danang. Boleh tapi banyak lebih. Masa boleh? Masa dah ada fish? Within time and feed ni penyelamat. Kalau aku tu carry on jelah. Ya leh tak apa dulu. Soft seat macam mana pun. Ha. Tak kira kalau soft seat tu tak kau bag tak ada kerusi di bawah. Yo, to get to make sure. My assumption gini, penuh tu. Oh, lemuh jalan kat sini. Juga. Masih eh. Ada happening malam, ada happening tu, lampu.
Yang ke 12 ni. Naik mari tunggu dulu lah. Naik mari pula. Apa cerita sikit dulu boleh. Ada dulu aku nak pasport tiket. Ada. Ada boleh. Itu tu. Yang sikit. Bagus ya.